Hello guys, welcome back to the channel in vlogs. Aji ini Allah pokoman oleh hilure. Iya ini Allah agor oleh ini puriahu. Puriahu mana sih korom di se korom pura ustab ya. Ini tanda tanda ini di beli beli Allah. Foto foto lagi Allah klik puriahu mana Allah. New place oleh saya mana foto foto lagi ini 2 kilometer mana dulu kosake. Sungguh maze-maze. Rasta guys, rasta mana sah? Pura sungguh leh sungguh. Di mana mulau ya saya arginazi. Toi pada saya Susan, Kobaristan. Aduh. Toi dia mana gua sokal mar di lami ini. Arek sokat sokat. Gorom mana ki gorom di sekom ya dia se gorom tak murah ke pasta pura offroading kulon offroading Kebanyakan korup tetapi kita guys, gurum kanor tolok, ibale ibale, kanda hawa nisaror, kalau fresh fresh kelu yahu. Powder, powder di sini powder. Lagi bawa mirai. Sepat bagan. Sepat bagan. Berapa? Mainan mau main dengan mula. Thank you.
satu saya di. Dah main ni pakan dah tu. Oh, dia mahu kemeja bawa lagi bawa right. Langsung keluar masa di. Upaya tu naik guys. Janggal memanggal. Oh, ipale ah mane. Koe lagi jae mane, ki gobi. Wow. Tidak sih nani. Toh itu eh place tu. Kalau nak buat din, beri perai. Aku tak ada lagi selu. Toh bisi dur noh ya mal koror mana. Dua kilometer mana noh kau sange. Sen bagan buli gua itu. Sen je bukan no so itu eh kas tu. Wow. Jadi parti sarti sulit lagi. Pulon parti. Shop. Nudu. Lakit tu macam ni. Wah. Ayo bayu bu mangsing tu nolai hai tu pindah longno. Pindah. Sailok place. Tu mana itu amar Queen House Santi Prabhar. Ekdom mana pura saliau ya sarkino. Tu amar gaw tu isi hedi. Iple parot hoye. Masa deo? So guys so. Gormot mana pura kami gilu. Kosta nai. Tu view tu iman pahal wanai. Make tu mana emang naik ulah keno aji, tu itu kerana emang alnol ke. Tu guys, kami dia korolai zau muzake, buat gorom aji, aji mana tu naik buat gorom mekita dino, payah tu naik kau hendak sih. Tu nolai next double lok pasu.